Berita diterus ke Ngau Perintah Sarawak, dekat netap ke Ordinan Tafsiran Ubah 2022 di Pejalan Keberengkas 1 November 2023. Sampai Menteri Bopis Premier Sarawak Undang-Undang Sepekat Malaysia 1963 MA63 Ngau Kawa Negeri Perintah Besai Datuk Syarifah Hasidah Syed Aman Ghazali Madah dengan didanya nembiak ke dari tikah siko apai atau ke indai ukai orang asal ulia diberi status nyadi orang asal. So the district office will have a form, a special form to be filled up by any person who wishes to apply to be a native of Sarawak. Conditionnya senang, three things only. It must be that he is a Malaysian, as I said. The parents, he is a child of a person of a race indigenous to Sarawak, meaning a child of a native person, and either one of the parents must be a native of Sarawak. So this is very important. So the enforcement date, the effective date where people can start applying is 1 November 2023. So we are in the process of gazetting that now. Ia nerang ke perkaranya bahawa awam media di Wisma Bapa Malaysia, Kuching Hari Dua. Harinya koya berengkas 1 November tu, semua peminta yang diperanak negeri uliah digagak bahawa semua upis peliliah menua di Sarawak. So ini akan membantu anak-anak kita terutama yang sekarang ini dalam predicament lah. Susah nak mohon tanah, nak susah nak pergi ke institusi pengajian tinggi disebabkan status mereka yang tidak tentu dan tidak dapat pengiktirafan daripada kerajaan. So sekarang sudah alhamdulillah ini settle dan saya yakin undang-undang ini akan dapat membantu lagi dan akan dapat menyenangkan lagi dan menambah kesejahteraan kepada masyarakat kita. Okay, thank you.